Sebuah syarikat pengendali umrah dan pengarahnya dijatuhkan hukuman denda keseluruhan sebanyak RM18,000 oleh Mahkamah Majistret Seremban hari ini atas 6 pertuduhan gagal mematuhi Award Tribunal Tuntutan Pengguna Malaysia TTPM kepada 3 individu berjumlah RM67,390 Julai tahun lalu. Hukuman itu dijatuhkan terhadap orang kena saman OKS Muhammad Firdaus Ahmad 38 tahun oleh Majistret Nurul Azwin Muhammad Talha selepas OKS membuat pengakuan bersalah pada 14 Oktober lalu. Nurul Azwin turut menetapkan hukuman sebulan penjara sekiranya OKS gagal menjelaskan bayaran denda sebanyak RM3,000 bagi setiap pertuduhan berkenaan. Berdasarkan kesemua pertuduhan, OKS didapati telah gagal selepas 14 hari dari tarikh award diserahkan untuk mematuhi award TTPM bertarikh 27 Jun 2023 yang dibuat di Pejabat TTPM Negeri 9 yang memerintahkannya supaya membayar masing-masing sebanyak RM25,470 kepada Siti Aisyah Zakaria 32, RM14,040 kepada Norma Said 58 tahun dan RM27,880 kepada Azlina Umar 52 tahun yang membuat tuntutan berkenaan. Berikutan itu, OKS telah melakukan satu kesalahan di bawah Seksyen 117-1 Akta Perlindungan Pengguna 1999 dan boleh dihukum di bawah Seksyen dan Akta yang sama. Jika sampai kesalahan, boleh didenda tidak melebihi RM10,000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya. Terdahulu, OKS dalam rayuan mendakwa namanya diletakkan secara tidak sah sebagai pengarah syarikat pada penghujung tahun 2022.